Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Adina Sofia binti Suhaimi dan rakan-rakan saya yang lain, Dina Ashra binti Johar, Saya. Nur Aina Syamimi binti Syafi'i, Saya. Gangga Devi anak perempuan Parusuraman, Saya. dan juga sini anak perempuan Surataran. Saya. Okey. Kami memilih untuk membuat company 7-Eleven iaitu yang merupakan multinational enterprise. Definitely. Okey, kita teruskan dengan Gangga. History. In 2027, Southland Ice Company employees start small grocery store selling products such as bread and milk to convenience the customer for traveling long distance. In 1928, the stores began operating under the name of Todd M Stores. The same year, the company began constructing gas stations in some of Dallas locations in an experiment. In 1931, the Greatest Depression affected by the company, sending it towards bankrupt. Nevertheless, the company continued to operate through reorganization. In 1946, in an effort to continue the company, post-war recovery, the name of franchise was changed to 7-Eleven to reflect the stores. New hours operation, 7 a.m. to 11 p.m., which were unprecedented at the time. In 1966, 7-Eleven experimented with a 24-hour schedule in Austin. After an Austin store stay open all night to satisfy customer demand, later on 24-hour store were established in Fort. In 1971, Southland acquired convenience store of the former Pack-a-Sack chain owned by Graham Allen Pennyman. With the purchase in 1964 of 126 PD Mart franchise convenience store in California, the company entered the franchise business. The company signed its first area licensing agreement in 1968 with Carco, which became the first US domestic area 7-Eleven license. In the late 1918, Southland Corporation was threatened by a rumored corporate takeover, prompting the Thompson family to take steps to convert the company into private model by buying out public shareholders in a tender offer. Various assets such as cheap auto part chains, the ICE division, and hundreds of stores locations were sold between 1987 and 1990 to relieve debt incurred during the buyout. This downsizing also resulted in numerous metropolitan areas losing 7-Eleven stores to rival convenience store operator. For the 2010 ranking, 7-Eleven climbed to the number 3 spot in Entrepreneur magazine, 31st annual franchise, the first and most comprehensive ranking in the world. This was the 17th year 7-Eleven was named in the top 10. Also in 2010, the first green 7-Eleven store opened in Florida. The store featured US Green Building Council. Also, the environmentally friendly design brings the store saving the energy cost. The same year, 7-Eleven went mobile with the launch of Slurpee Drink, iPhone and Android application app. The Slurpee Drink app made it easy to find the 7-Eleven stores and provide driving direction. The following year, 7-Eleven celebrated its 40,000th store opening, and within 2 years of the milestone opened in 60,000 stores.
Let us continue with you background of 7-Eleven. Aina. Aina punya. Habis dah? Aina punya ke background? Bukan Dina punya. Dina. Cina. Now I will tell you guys about the background of 7-Eleven. 7-Eleven ialah sebuah franchisor, pelesen dan pengendali rangkaian kedai sebaneka antarabangsa. Sejak Mac 2007, 7-Eleven menjadi rangkaian kedai terbesar dalam semua kategori. Kedai-kedainya terletak di 18 buah negara dengan 1,000 cawangan. 7-Eleven mempunyai pasaran terbesar di Jepun, Amerika Syarikat, Taiwan dan Thailand. Tujuan dia ialah lembaga pengarah akan menerapkan prinsip-prinsip tadbir urus korporat yang baik dalam semua urusannya dalam melindungi aset syarikat, kepentingan semua pihak yang berkepentingan dan untuk menegakkan nilai-nilai inti integriti dan perusahaan sebagai sebahagian dari tugas dan tanggungjawab fidusiari. Tujuan piagam lembaga adalah untuk menetapkan peranan, tugas dan tanggungjawab serta proses untuk membolehkan semua anggota lembaga menyedari tugas dan tanggungjawab mereka setiap masa. Dan akhir sekali, piagam lembaga juga berfungsi sebagai panduan komprehensif untuk calon atau anggota lembaga pengarah baru dan pengurusan kanan untuk memahami peranan dan tanggungjawab mereka sebagai serta komitmen masa dan sumbangan yang diharapkan daripada mereka. Okey, saya akan terangkan tentang produk dan servis 7-Eleven. 7-Eleven di Amerika Syarikat menjual minuman Slurpee iaitu minuman ringan separuh buku yang diperkenalkan pada tahun 1965. Kedai Oklahoma dikenali sebagai minuman IC. Dan minuman Big Gulp diperkenalkan pada tahun 1976. Produk lain termasuk 7 Pilih, produk jenama peribadi, kopi, sandwich harian, segar, buah segar, salad, barang roti, makanan panas dan siap. Petrol, produk tenusu, minuman berkarbonat dan minuman tenaga, jus, donat, perkhidmatan kewangan dan perkhidmatan penghantaran produk. 7-Eleven terkenal dengan saiz minumannya yang agak besar dan accessibility 24 jam. 7-Eleven menawarkan minuman ukuran seluas 128 ons bersamaan 3,785 ml. Tin Gulp. Saiz minuman ini adalah antara minuman ringan terlaris ketika diperkenalkan. Next slide. Next slide. Seven-Eleven dikaitkan dengan soda besar ini dalam budaya popular. Sebagai contoh, cadangan larangan Datuk Bandar Michael Bloomberg terhadap soda besar di New York City sering disebut sebagai larangan Big Gulp. Pada tahun 2012, 7-Eleven mengubah ukuran double gulp dari 64 ounce menjadi 50 ounce, samaan 1,478 ml. Cawan gaya yang lebih tua terlalu lebar di bahagian bawah dan
tidak sesuai dengan pemegang minuman di dalam kereta. Ini bukan reaksi terhadap cadangan larangan soda besar. Menurut jurukakap, pada Februari 2020, mereka membuka lokasi tanpa tunai di ibu pejabat 7-Eleven di Irving, Texas. Saya akan menerangkan tentang sistem yang dibukakan 7-Eleven di Asia Tenggara. Pertamanya di Hong Kong. 7-Eleven pertama kali dibuka di Hong Kong pada tahun 1981 ketika menjadi jajahan Inggeris. Pada bulan Julai 2019, syarikat ini beroperasi sebagai anak syarikat Dairy Farm yang dikenali sebagai T-Set Chai bermaksud tujuh kecil atau Sifun berdasarkan bahasa Inggeris tujuh. Sehingga 2012, 7-Eleven mempunyai 964 kedai di Hong Kong dan 563 daripadanya dikenali oleh franchise. Hong Kong dilaporkan mempunyai pendapatan tertinggi di kedai 7-Eleven kedua selepas Mexico. Semua 7-Eleven di Hong Kong menerima kad Octopus di mana-mana sebagai kaedah pembayaran. Mereka juga menerima pembayaran untuk beli utiliti dan sewa perumahan awam. Pada bulan November 1980, Southland Corporation dan Conglomerate Hong Kong, Janet Maxson menandatangani perjanjian franchise untuk membawa 7-Eleven ke wilayah tersebut. Kedai 7-Eleven pertama dibuka di Happy Valley pada 3 April 1981. Rangkaian ini berkembang dengan agresif di seluruh Hong Kong sepanjang tahun 1980-an. Kedai ke-50 dibuka di Kawai Chang pada 6 Oktober 1983, sementara kedai ke-2200 dirasmikan oleh Simmons Cashwick di Tai Po Center pada 7 Mei 1987. Kedai-kedai tersebut dijual kepada Dairy Farm, sebahagian daripada kumpulan Janet Maxson pada tahun 1989. Pembaca kad berita diperkenalkan di semua kedai 7-Eleven pada bulan Julai 1999. Walaupun pada mulanya ini hanya dapat digunakan untuk menambah nilai pada kad, pada bulan September 2004, jumlah lokasi di Hong Kong meningkat dengan ketara ketika Dairy Farm memperolehi Dairy Stock, rangkaian kedai sebenarnya dari SCMP Relation Hong Kong. 84 kedai rantai ini yang terletak terutamanya di stesen kereta api MTR dan Kowloon serta pusat membeli belah dan kawasan perumahan telah ditukar menjadi kedai 7-Eleven. Pada tahun kafe menjual makanan jalanan tradisional Hong Kong dan teh susu. Ciri ini kemudian diperluaskan untuk memiliki lokasi 7-Eleven lain Next slide. Kedai 7-Eleven pertama di India dibuka pada tahun 2019 baru-baru ni. Ken Wagabayashi, naib Presiden kanan 7-Eleven digambarkan sebagai hubungan strategik. Disebabkan 7-Eleven baru dibuka di negara India, perkembangannya hanya sedikit dan tidak sebanyak di negara lain.
Okey. Seterusnya di Indonesia. Pada tahun 2008, 7-Eleven mengumumkan rancangan untuk mengembangkan perniagaannya di Indonesia melalui perjanjian franchise induk dengan Model 7 Indonesia dan Media Nusantara Citra. Perancangan awal Model 7 Indonesia adalah untuk memfokuskan pembukaan kedai di Jakarta dan menargetkan kawasan komersial dan perniagaan yang padat. Terdapat 190 kedai 7-Eleven di Indonesia pada tahun 2014 dan jumlahnya hanya berkurang menjadi 166 kedai pada bulan September 2016. Pada bulan April 2017, PT Model 7 Indonesia mengumumkan bahawa mereka akan diambil alih oleh PT Charon Porpens Restu Indonesia, anak syarikat Charon Porpet Group di Thailand. Proses pemerolehan dirancang untuk diselesaikan sebelum Jun 2017. Charon Porpet Group juga merupakan pemegang franchise utama di sekitar 9,500 kedai 7-Eleven di Thailand. Tetapi pada 22 Jun 2017, PT Model International TBK mengumumkan bahawa semua baki 300 kedai 7-Eleven di Indonesia akan ditutup pada 30 Jun 2017 kerana pembatalan proses pemerolehan. Seterusnya di Jepun. 7-Eleven di Jepun. Kedai 7-Eleven pertama di Jepun di kota Tokyo dibuka pada bulan Mei 1974. Jepun mempunyai lebih banyak lokasi 7-Eleven daripada tempat lain di dunia, di mana mereka sering menanggung nama syarikat induknya 7&I Holding dari 67,480 kedai di seluruh dunia, 20,700 kedai, hampir 31% kedai global adalah di Jepun, dengan 2,705 kedai di Tokyo sahaja. Sehingga Julai 2019, 7-Eleven mempunyai kedai di semua 47 wilayah Jepun dengan pembukaan 14 lokasi baru di Okinawa Prefecture. Estetika kedai agak berbeza dengan kedai 7-Eleven di negara lain kerana kedai menawarkan pilihan produk dan perkhidmatan yang lebih luas. Kedai 7-Eleven di Jepun juga terkenal di kalangan pelancong daripada negara lain kerana mesin ATM 7 Bank di cawangan akan menerima kad debit dan kredit asing kerana mengeluarkan wang tunai dalam yen Jepun. Mengikut contoh kedai Cybernetica lain di Jepun, 7-Eleven mempunyai panel solar dan LED yang dipasang di sekitar 1.400 gedungnya. Pada bulan Julai 2019, 7-Eleven melancarkan perkhidmatan pembayaran mudah alih dengan segera iaitu 7Pay. Perkhidmatan ini direntas semasa pelancaran dan penyerang pada mengeluarkan wang dari akaun pelanggan yang terjejas. Now I would like to explain about the organization structure. This organization structure is not ideal for an industrial company such as 7-Eleven. This is because the CEO looks overwhelmed by the number of officers that report directly to him. I believe that the organization charter needs to be organized to be taken the shape of the geographical organization structure. So from now, I can explain to you that 7-Eleven use the geographical organization structure. So
The geographical seems ideal for a company such as 7-Eleven because of the nature of the company. The organization has multiple stores spread all over the globe. A geographical organization structure will be ensure that all the branches of the firm report to the CEO. The branches can be headed by the branch managers with fully fledged executive member to cater for matters finance, sales, operations, and informations such as design in ideas because it will be hasten the speed at which changes and innovations are applied across all the branches in the world. So it means welfare of the shareholders or depends on any action that we taken in the 7-Eleven problems, all will be depends on the manager because their structure of organization is differ of geographical. Basically, geographical structure is most depends on the only the CEO and the under some of the managers will be take the actions and they have the more probability to take any action for their companies. Then if the principal agent and the manager is same, the relationship is established. So the stakeholder for the 7-Eleven is creditor, government, customer, and firm employees. So as the stakeholder, we talk about the stakeholder. So I will continue about the job design. The job design at 7-Eleven is ideal for a business of its capacity. The furniture design group employs according to the job they do. Some are grouped under sales and marketing, which falls under the doctors of both stores and marketing managers. The creation of the post for manager of international operation afford the company and a competitive advance and ensure explosive growth is attained at all the company's branches. So from what can we say from the job design is organization around function and designs, this class according to all kind of works. So mostly the 7-Eleven is handled by the CEO, encourage organization, CCO, CFO, CLO, and head of the international branches managers. And according to human resources, stores, logistics, and security legal property. 7-Eleven is a leader of a business of its capacity. Grower employs according to all the jobs they do. And sales and marketing are very important for this company. So that's all from us, from me and my group. We have explained about the 7-Eleven's companies and what's their structure they have used for their organizations, their products, their service, their historical. We have explained and many more of 7-Eleven. So I think these are the presentation that we have to do for our end of chapter 3 from my group. Happy holiday, madam. See you in our